Okey, put lah. Gambar induk kompas. Induk kompas kamu bayar tu kuda mengkuning kamu tu. Okey, jawab sudah lah itu. Tapi ada tasiak tu. Aku lain keliling. Pergi lah pulang malam. Malam. Malam tu rempuh lah. Okey. Pergi kena dua ambil progress ya. Thank you. There's something in my chest that I can't hide. When feelings get involved, I'm terrified. 'Cause I've been here before and said goodbye. Oh, I are you the one when I try? I wish I'd find. Oh, I how can I love when I've been hurt 100 times? For you I'd give it one more chance. Mas tu baik pulang keliling ni. Bila pulang ya? Ya. Tak semak ni. Oh. Ya? Lawa semak ni. Oh. Dia kaki ya boy. Kena kayu orang tadi kan? Oh. Ay, pulang lawa. Wah, oh right. Okay, thank you. Choo!